Erti sebuah kemerdekaan, karya A. Samad Said. Kita sudah sampai di lereng amat indah, di bawah pelangi dalam ufuk yang masih mencabar. Dan kita ikhlas berjanji untuk bermaruah, tenang dalam segala uji cabar dan debar. Kita mencari hanya yang tulen dan jati, sekata hidup, mengerti dan berbudi. Kita wajar mendaki lagi kerana puncak yang jauh. Dalam gelora dan taufan tak tercalar tekad kita, kerana kemerdekaan mengasuh kita bersuara dalam sopan, yakin menyanggah musuh, tulus menambah kawan. Inti tonggak dan menara kebahagiaan. Kita datang bersama anak-anak yang sedia menyanyi, sihat, teguh, bertekad dan berani. Mengelilingi tasik, mendaki gunung, kita mengajar mereka berjiwa besar dan berbakti. Tanah air akan indah, megah dan bermaruah jika kita sentiasa mensyukuri anugerah Allah. Dan bumi akan subur, makmur dan mewah jika kita bekerja dan berikrar hidup bersama. Tanah air memberi banyak mesra mendakap kita. Kemerdekaan mendorong kita berdiri dan berbakti. Dan kita sudah sampai di lereng indah. Pasti tetap mendaki juga, menyanggah musuh, menambah kawan tanpa jenuh. Khawatir juga tanpa rawan. Baru semangat kita wajar padu. Berjalan kita atas nama tanah air dan bangsa, bangga kerana merdeka, megah kerana bahagia. Anak-anak kita bakal datang tangkas dan berilmu, dan kita dalam sejarah bakal syahdu dan bangga kerana awan yang indah lapis pelangi lebih mesra. Wajah diri dan inti pribadi kita tunjang bagi kehidupan dan kemerdekaan bangsa yang sentiasa sedia belajar mengerti dan tekun hidup bersama. Sekian, terima kasih. Sri Kandi mohon permisi.